Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hasnul Hadi. Okey, apa yang saya nak share hari ini ialah mengenai program dropship Wow Skin Serum. Pihak syarikat Wow Skin Marketing ada membuka peluang kepada sesiapa yang berminat untuk menjadi dropship Wow Skin Serum secara percuma dengan keuntungan 100%. Tetapi ianya terhad kepada 1000 set Wow Skin Serum sahaja. Okey, pengalaman saya yang pernah menyertai program dropship Wow Skin Serum ini iaitu pada bulan Julai 2017, dalam masa 2 minggu, alhamdulillah saya berjaya menjual 94 set Wow Skin Serum bernilai RM5,589. Dan apa yang menariknya ialah komisen yang saya terima adalah 100% daripada nilai jualan saya. Maknanya kat sini, komisen yang saya terima daripada pihak syarikat Wow Skin Marketing ialah RM5,586 dalam masa 2 minggu. Alhamdulillah. So dekat sini saya nak mengajak kepada sesiapa yang berminat untuk menjadi dropship Wow Skin Serum, cepat-cepat join, cepat-cepat grab peluang ini, sebab ianya percuma dan anda dapat komisen 100% daripada hasil jualan anda. Okey, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.